bandra.info untuk berkongsi cerita dari buku kegugaran beliau. If mayors rule the world, sebab tahun 2015 ini semasa saya sebagai yang diputur Majlis Perbandaran Subang Jaya. Masa itu saya pun tak tahu saya akan jadi mayor. Walaupun untuk apa yang saya baca ni memang ada kena-mengena dengan perkara ini. Satu, bila saya baca ada 15 Dato' Bandar-Dato' Bandar di dunia ni, dan daripada 15 ni 6 telah menjadi Prime Minister ataupun menjadi Presiden negara masing-masing. Disebabkan sana mereka adalah yang bukan dilantik tapi dipilih oleh rakyat. Walau bagaimanapun, Dato' dan Puan sekalian, saya ingin share sikit lah. Saya tak payah siapa pengarang dia, apa sinopsis dia ni. Ialah lebih kepada negara-negara maju. Kita pun boleh dikatakan negara maju. Tetapi bila saya baca buku ni, dia kena adaptkan, localizekan dengan apa yang berlaku di Kuala Lumpur. Kuala Lumpur is Kuala Lumpur. Kuala Lumpur bukan Singapura. Kuala Lumpur bukan Manila. Bukan Shanghai, bukan Tokyo, bukan London. Ianya adalah Kuala Lumpur. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kita kena mencorakkan Kuala Lumpur ni mengikut corak Malaysia yang kita sayangi ini. Sebab di sinilah tanah tumpah negara kita. Di sinilah Kuala Lumpur ni sebagai ibu negara Kuala Lumpur sejak tahun 1967. Apa pun berlaku, Kuala Lumpur tetap Kuala Lumpur. Apa yang saya lihat, bahawa banyak kelebihan dan juga kekurangan yang berada di Kuala Lumpur kalau baca ini. Sebab dalam buku ini semua berkenaan dengan kejayaan-kejayaan di Google, low carbon, untuk semua city for all dan berbagai lagi. Okey, that's fine. Bagi saya itu tak ada mengapa. Tetapi kita di Kuala Lumpur ni, the beauty of Kuala Lumpur, kita adalah multi-racial, multi-ethnic dan sebagainya lagi. Saya ingat multi-logat pun ada juga. Walaupun dia orang Melayu, kalau cakap orang Kelantan lain, orang Terengganu lain, orang negeri lain kan. Logat pun sama juga. Tapi itulah dia kenapa Kuala Lumpur ni menjadi ibu negara Malaysia. Sebab tuan-tuan dan puan-puan tahu, sejarah, lumpur, sungai dan sebagainya lagi tuan-tuan. Tetapi dari segi pengisiannya, bagaimana tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Sekarang, new era. Dan saya telah dipilih selepas bersara untuk menjalankan public service di Kuala Lumpur. Tetapi dengan tiadanya tuan-tuan dan puan-puan sebagai staf selama 10,000 orang, saya takkan ke mana-mana. Saya mempunyai 4 orang pengarah eksekutif, berbagai ramai pengarah. Tapi yang hilang juga adalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Soal mengata, mengutuk memang suka sangat. Tak ada kurang sangat yang menguji mengenai Kuala Lumpur ni. Kalau kita buat yang baik, yang sebaik-baiknya, tidak ada apa. Tapi kalau terlepas pandang sikit dia, umpamanya flash flood, banjir kilat, traffic jam. Walaupun traffic jam yang berada sekarang ni bukan disebabkan oleh DBKL, tetapi sebenarnya kita pun tak mau menyalahkan agensi lain. Tapi kita sama-sama untuk menamatbaik bagaimana kita untuk membantu mereka, memudahkan untuk kebaikan orang-orang di Kuala Lumpur. Sebab kita sekarang ini ialah untuk give back kepada Kuala Lumpur, bagi kuatir laju kepada Kuala Lumpur. Itu sebab dalam pelan tempatan yang kita akan gesekkan pada 2040 nanti, iaitu akan digesek pada 2020, make sure kita memastikan bahawa kualiti life itu dari segi utilities, dari segi infra dan sebagainya lagi ini adalah di taraf 5 bintang sebagai negara maju.
kita selalu menyalahkan kepada orang lain. Kalau tengok dalam buku ni, dia ada banyak memberi berbagai-bagai idea. Bagi saya sekarang ni, saya tidak kata bahawa kita kena memikir outside the box, luar kotak, sikit-sikit luar kotak. Saya kata why not kita tengok inside the box, tengok balik SOP-SOP kita dalam DBKL, mungkin dah lama dah. Inside the box, outside the box, malah no box. Tapi bila saya cakap no box ni, ramai kata tak apa betul lah. Kata ada box ni macam kata tak apa siuman. Yes. Macam mana kita kalau tak ada box, macam mana kita nak fikir apa benda? Kalau outside the box, kita boleh tengok. Tapi bagi saya, apabila membaca buku If Mayors Rule the World ni, saya boleh buat satu kesimpulan. Kita kena gunakan tiga-tiga sekali. Jadi inside the box, outside the box, no box. Tengok keadaan-keadaan ni, tuan-tuan dan perempuan. Sebab kita nakkan Kuala Lumpur ni sebagai sebuah, kita tak mahu orang nak puji lah. Kuala Lumpur the best, ni we do know. The most important thing, apa yang kita, yang boleh kita berikan kepada orang Kuala Lumpur tu. Sekarang ni benda orang kata apa pun, let's be. Kita bagi kita good service to them. Ini kalau bila orang kritik sikit, kita rasa lemah. Itu sebab apa-apa benda pun dalam hidup saya, wa'imah aku pun orang berkata, let it be. Tapi kita buat ikut peraturan, ikut dia punya tata tertib, etik dan sebagainya untuk mencapai matlamat. Contohnya dalam surah Luqman, anak dan ayah dengan kaldai. Tuan-tuan dan puan semua tahu. Apa juga ayah dan anak dengan kaldai ni, orang semua akan kata. Tetapi cara kita, kaedah kita bagaimana? Anak naik, bapak turun, orang kata. Bapak naik, anak turun, bapak kata. Dua-dua naik, orang kata. Tak naik langsung pun. Hingga dua-dua anak dan ayah, dia pikul dia kaldai tu. Pikul kaldai tu. Kan orang kata, tak apa-apa siuman, tak apa-apa tu. Ada kaldai pikul pasal apa? Tapi dari segi kaedahnya, legally it's right. Kalau saya kita buat macam tu, salah ke? Tapi kita di dalam, kita kena fikir. Memang pun hak kita, kita punya kuasa, kita punya apa. Tetapi kita fikirlah, takkan kita nak pikul kedai itu? Nah, itulah tuan-tuan. Sekarang ni open to critique, open word. Dan dalam satu saat ni, kita dah tahu apa yang kita buat semua ni. Kita kena seiring lah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tak payahlah kita nak tubuhkan satu cyber troopers. Kita nak tubuhkan untuk jawab balik orang punya tu. No. Aku cakap benda yang betul. Dia takut. The most important thing ni, apabila kita berhadapan, terutama di Kuala Lumpur ni, yang ada dalam 2 juta orang lebih kurang, is kita punya mulut. Kalau mulut kita tu memang tu, kata buat tak tahu, memang jenis pengajar, memang lah. Itu sebab bagi kita, mulut tu paling penting. Tak semestinya kita bawa apa-apa. Cakap kita, biar tu serang. Kalau projek ni boleh berjalan, tak berjalan, cakap tu serang. Kalau allow ni boleh dibuat, tak boleh buat, cakap tu serang. Ini tak cakap tu terang. Dia tak cakap tu terang, kita tak fulfill the promise. That is why orang ngomong. Sekarang kita pergi cakap, kalau dia setuju tak setuju, kita buat ni benda tu, kita cuba. Kalau kita nak tutup jalan Tengku Rahman, orang semua kata video ini, let be. Tapi mesti ada engagement. Mesti ada. Sebab apa? Apa reason kita? Itu juga yang terdekat sesuatu kita dah gunakan dengan pasal Ramadan. Why kita nak online? Why? Kan lebih elok macam dulu, aman, damai. Kalau bising-bising pun sikit-sikit saja. Mana? Jadi perubahan-perubahan ni bukan ni untuk sekakak 2-3 orang, bukan untuk shock sendiri. It's not. Ialah untuk we give back the quality life, cara ekonomi kita kepada orang lain di Kuala Lumpur ni. Itu sebab bila kerajaan mengadakan B40 ni, we are trying.
Di BKR memang kita untuk menghidupkan, membantu dari segi ekonomi, dari segi kehidupan pada golongan G40. Ini termasuklah dipanggil sebagai rumah untuk disewa yang akan dibuat, sedang pun dibuat di jalan Tengku Rahman. Berjaya yang itu, insyaAllah tuan-tuan dan perempuan sekalian, kita akan banyakkan di dalam Kuala Lumpur. Bagi saya, hidup ni cuma sekali di dunia ini. Kalau kita tidak membuat bakti kita kepada masyarakat kita, lebih-lebih lagi saya ni lahir di Kuala Lumpur. Dan saya nampak daripada dewan sampai sekarang ni apa di Kuala Lumpur. Jadi sebagai orang Kuala Lumpur, saya ingin kata selalu bernama baik ke anak semua untuk semua bangsa dan kaum di Kuala Lumpur. So dalam hal-hal ini mesti adalah satu color blind dan no personal interest. Mesti jujur. Bukan setakat integriti tapi dignity itu. Dan bukan kena nasib baik saya dah bikin. Saya tak nampak putus dia makan. That's it. So apa yang dibuat ni mudah-mudahan dapat diberkati oleh Allah SWT. Bukan saya tapi semua. Saya bercakap pada semua 10,000 staf di BKR. Sebab saya percaya dan yakin mereka adalah aset di BKR yang boleh membangunkan kelompok pada masa-masa yang akan depan. Jadi saya tidak ada untuk mengatakan bahawa BKR ni tidak boleh berjaya. Boleh berjaya sebab mereka muda-muda mempunyai inovasi, semangat untuk meyakinkan kepada masyarakat Kuala Lumpur bahawa Kuala Lumpur adalah kita punya. Dan sekarang ni saya tak ada lah. Bagi saya tengok kita buat kerja tu kena malu pada ramai. Tapi bukan setakat untuk Kuala River ni. Sikit-sikit buat dia, fikir pun, nak cat bilik pun, nak Kuala River. Belon ke belon. Bukan stand-stand macam tu lagi. Now we talk the walk. Kita walk the walk. Talk. Talk the walk. Walk the talk. Itulah apa yang saya apabila membaca buku-buku macam ini memberi satu inspirasi. Dan ini penting kepada semua anak muda terutamanya. Bukan setakat tengok dalam kita ingin gadget ke apa, bacalah buku tu. Sebab kita tahu bahawa buku sekarang ni publisher dia punya penerbitan tu menurut. Sebab orang lama baca buku-buku ni, dia baca suka baca buku-buku komik ke, baca buku-buku yang romantik-romantik kalau daripada Korea tu lagi lah. Sebab saya tahu sangat lah. Bukan lelaki, lelaki kurang sikit tengok Korea ni. Yang muka kata Korea ni terduduk, saya baik tak akan kuaci ya. Tapi bila tengok Korea tu, saya tengok tengah ke. Oh, sekte hebat lah. Tak baca buku lagi. Jadi buku-buku ni tuan-tuan dan puan, untuk anak-anak kita, saya dah punya cucu lah. Maksudnya kita inculcate lah kepada mereka bahawa buku ni adalah kau tempat tidur, makan, minum dan sebagainya lagi kita tu. Dan bagi saya, BKR adalah sebuah bandaraya pada masa depan penuh dengan keriangan, penuh dengan orang beribu daripada Kuala Lumpur. Tak ada lagi lah, oh jangan masuk Kuala Lumpur, jam. Jangan masuk Kuala Lumpur, flash flood, banjir kilat. Jangan masuk Kuala Lumpur, tu ini. Sekarang ni kita nak jadikan masa zaman-zaman kecil saya. Sebab saya di Gombak, di Sabah. Bila nak pergi Kuala Lumpur tu dekat Kaum Baru ke apa ke, happy nak pergi. Nak pergi ke Jalan Budu tu pun happy. Nak pergi ke Central Pasar dulu, pagi apa Central Pasar, happy. Sebab nak makan sate, nak tengok jalan apa semua tu happy. Kita nak macam tu. Sekarang ni, nak masuk Kuala Lumpur, jangan masuk. Jam ni, oh, tapi jam, jangan masuk.
disebabkan kita kena banyak go KL free sana, kita bagi dia punya federal district dan sebagainya lagi, dan bukan untuk segmen-segmen orang-orang tertentu je, untuk semua peringkat umum dan semua peringkat pendapatan. Sebab kalau pergi di mana tu, di KLCC ke di mana ke, orang-orang yang ada duit dapat kredit kad dia boleh beli kan. Yang lain tu tengok je lah. Nak pergi murah, nak pergi tu. Sekarang kita buat semua segmen. Itu sebablah tuan-tuan dan perempuan sekalian, apabila di Kuala Lumpur ni, bagilah satu pengabdian dan juga kira lah ada nama kita untuk memperbaiki dari keadaan. Sebab Kuala Lumpur merupakan nadi negara kita. Apa yang berlaku di Kuala Lumpur akan tersebar luas di merata Malaysia ni. Dan apa-apa juga, dan beri satu komitmen, walaupun tegas, kita kena buat kerja tu tegas tapi penuh berhikmah dan juga senyum. Dan lagi ni tuan saya, saya ni tak apa-apa senyum sebab muka saya dah macam ni dah. Dah pun jumpa saya, dia tengok memang first time dia tengok saya terteruk lah. Dah macam tu nak buat dia kan. Tapi kita sama-sama lah dalam memperbaiki bandar raya kita ni, kurang silap kita sama-sama. Kalau kita bekerja as a team 10,000 orang ni, insyaAllah tuan-tuan dan perempuan, janganlah kita mengharapkan pujian dan juga untuk anugerah daripada luar. Tak ada. Kita buat dan kita buat yang betul. Kita membelanjakan duit kita yang dengan yang baik. Dan bagi saya ni, saya lebih sekali lebih kepada dalaman. Untuk dapat duit luar tu, di samping kita buat untuk projek-projek di luar dan sebagainya lagi untuk bagi kita. Tetapi banyak benda-benda lain kita nak bantu kepada mereka-mereka. Naikkan, sokongkan kepada mereka ni, terutama yang kontrak, yang sambilan. Tambah lagi pos-pos kena rakat untuk KUP, untuk beri faedah dari segi insurans, dari segi kesihatan. Itulah antara lain yang boleh. Dan perkara ni tak boleh nak tunggu setahun dua tahun, tak ada. Saya cakap dengan Dr. Raizal Binti, I give one week, two weeks. Kalau lubang-lubang dia jalan tu, dia 2 hours now. 2 hours, 3 hours, 1 hour. Tengok dia punya, bagaimana dia punya kesukaran dia tu. Itulah kita nak kan. Biar orang di Kuala Lumpur dia rasa, semalam pokok depan jalan Tengku Rahman tu ada orang potong. Viral kan? Satu bukan di sini, satu Malaysia. Viral, siapa yang pokok-pokok tu depan jalan Tengku Rahman tu? Orang sogok orang tu. Nesuit tengok, dah ada pokok balik. Oh, kita pun jalan, kita pokok balik. Maksud dia, kita dah ubah sekarang ni, dia punya tu. Pokok tu kita akan cari. Tapi pokok tu kita tanam. Instant punya, tapi instant dia bukan instant macam mie mini. Dia macam mie betul, tapi bukan mie mini. Inilah tuan-tuan, apa yang kita nak buat tu. Tapi kita kena dengar. Dalam buku ni pun Bloomberg ni kata, kena dengar. Dia mati bilionaire kan. Dia kata, dengar, listen. Orang nak marah, orang nak apa, listen. Tapi kita ni, kadang-kadang kita ada kuasa. No, I don't listen. You listen to me. I want to be like this. Ni, saya nak macam ni. Dia kata, tak ada, nak macam ni. No, listen. Dia tak kata, listen to me, not listen to you all. Itu menyebabkan orang menyampah. Tak ada tolak ansur, tak ada toleransi apa semua. Sebab bila saya naik kereta ni, hari tu saya pernah cakap, terdengar dalam arti apa ni, siaran klasik, radio klasik. Kita Singapura di langkah tolak, White Satay menyanyi lagu apa. Kita mulia kerana kita ada kuasa. Mampu kuasa, jadi
maksudnya tuan-tuan perempuan, kita sekarang berada di forum, kita pegang kuasa-kuasa di bawah akta, ke bawah ni apa semua. Yes, orang muliakan kita daripada atas sampai bawah, semua orang cek kita, semua tak panggil kita, oi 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 macam ni, tak ada perempuan. Kalau jumpa kita pun, dia tak ada lah jumpa macam-macam kita macam ni kan. Kalau jumpa kita, dia mesti sebab kita ada kuasa. So, cukup kencing. Sebab saya cakap macam ni, sebab saya tak kencing 2 tahun dah. Saya tahu, masa di Subang Jaya, memanglah Datuk. Pencen 2 tahun, pencen, they don't care. Itulah kehidupan macam tu. Dan kita next step, sebab kita dengan bos kita pun macam tu juga. Tan Sri mana, Dato' mana dulu kan, masa jadi bos dan sebab tu. Sekarang mana Tan Sri tu? Itu pun macam that's life. Tuan-tuan, kita manusia, kita bukan malaikat dan kita bukan jin. Kita adalah manusia. So, it is what happened bagi kita di Kaurusko. Saya kadang mendengar macam-macam bomohan dan sebagainya kita, saya masuk sini, keluar sini. Sebab saya yakin, penuh yakin dengan staff di sini ini. Jadi dalam satu-satu ini, iaitu di China ini, dia punya dekat Shanghai, Mayor of Shanghai, dah pernah menjadi presiden. Presiden China ni, dia pun cakap apa-apa benda pun kita buat seolah-olah, sebab China ni dia komunis kan, dia lebih suka kalau you buat rasuah apa semua, dia buka pistol tu, selapang gajah tu, tembak. Dia tak ada lagi nak masuk penjara berapa tahun, dia tak ada. Salah aku, bukan salah aku eh, rasuah ni eh. Bukti tepat, tembak. Nasib baik dia tak pakai meriam, tembak. That is in China. Tapi dia berhemah. Apa-apa buat kerja dan kerja dengan rakyat ni, kena tunjukkan yang terbaik. Kalau dalam apa-apa konflik, apa-apa semua, mesti dia kata, mesti one step backward. Baca. Tapi bila kita buat, two step ahead. Oh, ini siapa punya idea ni? Rupanya daripada mau hidup. Tapi itu juga dalam ni, daripada Athens, Mayor of Athens. Kita dalam satu organisasi itu, dia boleh berkuasa, dia boleh menyebabkan kerajaan tu jatuh ataupun tersekat. Maksud dia dalam peperangan zaman-zaman Sparta dulu ke Athens tu, bila tentera Parsi menyerang Athens, dia nak masuk dalam apa, antara banjaran tu, ada satu tu, dia macam apa, jalan sempit kan, semacam sempah lah, lembah kan. Dia nak jaga dia punya askar Athens ni, Sparta ni, hanyalah dalam 500 orang. Tapi menyekat tentera Parsi yang hampir 50,000 orang. Ni mayor Athens kita, iaitu orang kita sekarang ni, katakan saya dengan pembaik kita semua kat atas ni, kita buat perusahaan kita ni. Tapi kita hanya orang tengah, kita punya kata media management ke apa, dia buat tu. Dan kita pasir lah, masuk pasir tu, pasir tu kita masuk dalam kat bawah, dekat pelahan, kita tak dulu masuk. Macam tu lah. Sebab apa-apa juga kena terang, jelas. Kalau saya beri arahan bagi dulu, selepas arahan ni selalunya, kita tidak buat sorang-sorang. Kita buat saya buka sebab banyak pagi tadi, apa-apa juga hal dulu, saya tak buat sorang. Saya panggil empat pengarahan kreatif. Lepas berat tu dah tu, kena panggil semua berbarat. Masa minta tu kena beritahu arahan macam tu. Tapi kadang-kadang tu arahan komunikasi tu tak sampai. Saya kata satu, yang semua kata satu-satu, okay, semua tu. Tapi sampai ke kita ke pilot,
pilot cakap, dia kata ramai ni pilot. Pilot ni yang bawa kereta tu pilot tak, saya bagi pilot. Satu tu jadi salah. Maksud dia penyampaian tu, kadang-kadang apa dia sampai tu, sampai ke bawah tu dah lain dah. Satu jadi 11. Dan ini dah banyak yang menyebabkan kata tak berapa mengam lah ni semua. Tapi bagi saya, benda ni kena perbaiki. That's why we need khusus-khusus yang lebih komunikasi tentang kebaikan-kebaikan dan sebagainya ni lah. Kita tak boleh rasa happy, tak boleh rasa bahawa kita the best dan sebagainya ni. Kita masih lagi, walaupun umur saya dah 62 tahun, masih lagi belajar. Kita saya belajar daripada mereka yang ada pun ini, orang dia belajar. Saya belajar daripada mereka, sebab mereka tahu. Inilah kerja tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bahawa life, hidup mesti apa pun berlaku pun, kadang-kadang tu ialah burung. Kadang-kadang saya nak pujuk pun, saya tak pujuk kan. Jadi tu nak pujuk ni susah sikit. Tapi itulah dia. Orang kata rejah hidup di sini, di Kuala Lumpur ni. Tapi walaupun we happy. We happy sebagai staff di BKL, baik daripada bawah sampai ke atas bandar, we happy. Bagi saya, kalau majority happy, we happy. Dan kita buatlah kerja-kerja ni yang terbaik, tersusun, berwaspada. Dan saya percaya tak ada yang nak main apa ni, terbang-terbang ni tak ada lagi kan. Saya terbang-terbang ni dia pakai-pakai bomo kan. Bomo Melayu ni kuat sangat, dan sampai sekarang pun nanti juga pakai bomo ni, dia pun saya kan. Sambil sana sana tu pokok besar ni. Ini buat ni. Pergi kat ni. Oh jangan-jangan. Ini masih lagi tu perasaan takut pada tu masih lagi. Kita takut ke tak takut kan? Siapa yang tak takut? Kalau kita masuk bangun besar juga tak takut. Hari tu dekat bawah RPM yang lalu bawah pun Angkat Sepuri kan selalu banjir-banjir kilat kan? Sekarang tak ada banjir kilat kan? Alhamdulillah, sebab apa? Bila kita check dalam tu dengan apa ni pihak syarikat, rupa kat dalam tu pokok tumbuh dah dah hidup lah. Rupanya pokok tu yang dalam tu selama ni yang menghalang air lalu. Bila masuk dalam lubang besar tengok pun takut lah, takut ada ular apa yang tak takut juga lah. Tapi kita tu maksudnya apa-apa pun, tapi janganlah. Saya pun bukan suka nak cakap. Kadang-kadang cakap ni boleh sebab orang tua kan. Sebab kadang-kadang anak buah dia pun cakap, dia tak mahu cakap lagi nak cakap ni apa. 1.22, 2.24, ini ok cukup. Kalau cerita-cerita lain ni, orang tua. Dulu masa saya muda, macam sesuatu yang muda ni, waktu saya pun pernah macam tu kan. Bila muda, pegawai tu, muda. Dia tengok perempuan tu cakap bila masa orang tua nak pergi. Ini bukan pada tuan-tuan perempuan, saya sendiri. Sekarang ni kalau nak panggil haduan ni pun kena berkhidmat Puan D macam ni kena buat. Tengok dia dekat nangis kan dengan kalau tengah lelaki pula apa ni macam ni buat kerja, takkan dia tak tahu buat kerja pun di saya takkan kena buat. You all sekarang ni semua buat-buat buat baik, buat baik. Saya dulu pertama kali kerja di jabatan pemerintah awal 1981-82 di Wisma di UMC Jantan Sultan Sleman. Bos saya pada masa tu ialah arwah Dato' Hassan Prayer. Bang buku file tu tanya Syam, ni jawatan hakiki berapa banyak dan jawatan sertifikat berapa banyak operasi? Apa
apa dia jawatan hakiki dengan jawatan operasional ni? Buat kerja kan? Sebab saya mana dah tu, sebab ambil lalu saya mana nak tahu apa benda macam ni sangat, buat kerja kan? File tu dia balik, salam. Tuan-tuan dan perempuan tak boleh macam tu kan? Kalau saya buat sekarang ni, depan Datuk Besar Pak balik file, salam kan? Keluarlah viral. Itu baru pakai pelpa apa dah terhabis kan. Apa ni buah ni dah masuk error lah kan. Ini kalau saya campak file macam zaman dulu, apa next time jangan lupa maksudnya saya menghadapi benda-benda tetapi benda-benda ni dah pulang tuan-tuan dan perempuan. Oh, dua ni nak dekat, nak habis lah tu. Nak habis cakap kan ni. Sebab saya ada lagi satu program dia. Itu kritikal yang saya patut ada. Tapi lagi sekali saya ucapkan terima kasih kepada moderator tuan-tuan dan perempuan dan menurut saya untuk pertimbangan. Saya tengok belakang di buku-buku ni, saya ingat lagi masa saya pradika di Pustakaan Awam Selangor yang sebenarnya kita punya pustakaan Kolokos sekarang kan. Saya menyusun buku-buku ni. So, masa saya pradika sebagai pradika. Oleh yang demikian, tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya sudahi dengan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.